Hello guys, this is my third song, second song. This is my second song for this cover. Okay, this song nama dia Zaman Kita, tapi dia is not a full version because kita orang tak siap lagi tulis lagu ni, tapi nak rekodkan sebab I don't own this guitar. Nanti kalau dah balik, nanti dah 2 bulan takut dah tak ingat dia punya melody. Tapi untuk kenangan lah lagu ni. Zaman Kita, Bahasa Melayu. Satu lagi nama lagu tu, Not Anymore. Kalau korang tak tengok lagi, korang boleh tengok. Saya letak kat sini. Okay. So, let's go on to this song. Okay. Nama dia Zaman Kita dan aku tak nyanyi dengan lancar lagi. Dan tengoklah kalau ada sangkut-sangkut tu. That's it. Okay. Macam perempuan pula kan. Takpelah. Okay. Dia punya chord bunyi macam ni. So, aku rasa aku kena buka lirik dulu sebab I don't hafal it yet. Dah setulis tapi tak hafal dengan sepenuhnya. So, sini kita ada. Okay. This is Zaman Kita. Oh, panas. Tak buka kipas, takut nanti bising. Okay. So, let's try. Try je. Cinta pertama zaman persekolahan, tak kusangka masih kulewati hingga hari ini. Masihkah kau ingat surat cinta kita yang kutuliskan tulus ikhlas hanya untukmu? Bersuai kenan di muka buku, bertentangan mata tersenyum masih malu-malu. Mungkin zaman kita kayak bunga ibu sara. Zaman kita telah pupudar di mata hatiku. Zaman kita jadi kenangan. Tada. If you guys enjoy it, like, share.